Izinkan saya memulakan perbahasan dengan satu perhormatan buat wira-wira kemanusiaan yang baru sahaja pulang daripada misi Sumut Nusantara dan Global Sumut Flotilla. Mereka tidak berlayar dengan kapal mewah tetapi dengan jiwa yang teguh demi kemanusiaan dan doa dari rakyat seluruh dunia. Mereka bukan saja membawa bekalan semata-mata tapi misi mereka adalah untuk break the seas and break the silence dengan izin dalam membawa maruah dan solidariti seluruh dunia Islam buat saudara kita di bumi Palestin. Kini rakyat serata dunia sudah mula membuka mata. Palestin tidak lagi kesorangan. Dunia sedang bersama mereka menanti kebebasan dan kemerdekaan <coughs> Palestin, bumi para anbiya. Selamat pulang wira kemanusiaan Nusantara. Semoga roh sumuk ini terus menyala dalam jiwa seluruh rakyat Malaysia. Hidup dengan prinsip berjuang, dengan maruah. Dan Datuk yang, di yang dipertua, saya berdiri di sini mewakili suara rakyat di kawasan Sepadan, negeri kecil di peta namun besar jasanya kepada negara. Dari kampung di pinggiran bukit hingga ke pos kawalan terakhir, rakyat Padang Besar salah satu penjaga pintu depan Malaysia. Namun dalam setiap hilayan buku belanjawan Saban Tahun, nama kami sering muncul di pinggir laporan namun bukan di tengah perancangan nasional. Nama kami hanya disebut jika timbul isu keselamatan tapi jarang pula disebut dalam agenda kemakmuran. Lalu saya ingin mengingatkan kembali firman Allah Subhanahu Wa dalam surah Al-Maidah ayat 8. Wahai orang-orang beriman, jadilah kamu penegak keadilan kepada Allah dan janganlah kebencian kamu kepada suatu kaum mendorong kamu tidak berlaku adil. Berlaku adillah kerana adil itu lebih dekat kepada takwa. Ayat ini Datuk yang betul menjadi dasar seruan saya dalam agenda Belanjawan 2026 dalam angka trilion dan projek mega yang diumumkan dalam pembangunan tidak terus meminggirkan negeri kecil di utara ini. Antara perkara yang saya ingin bangkitkan dalam belanjawan ini berkaitan dengan pembangunan asas dari janji ke bukti. Saya mengalu-alukan projek yang diumumkan untuk Perlis bagi naik taraf Kampung Batu Dua ke kolam takungan banjir Cuping, Kuartus hospital Tengku Fauziah serta Sekolah Kebangsaan Cuping. Satu penghormatan buat negeri Perlis. Tetapi saya juga ingin mengingatkan Jalan dari Batu Dua ke Beseri itu bukan jalan biasa, ianya nadi kehidupan rakyat, pelajar, petani, pekerja setiap hari melalui Jalan itu kini sempit, rosak, gelap dan berisiko tinggi. Apapun saya ucapkan tahniah kepada Kementerian Kerja Raya Malaysia kerana meluluskan permohonan lampu jalan yang saya minta untuk masjid-masjid di sekitar Padang Besar. Yang mana permohonan itu telah dibuat pada 2020, eh, Jun 2023 tetapi tiada maklum balas kemudian saya hantar kali kedua pada Julai 2025 uh, akhir Julai 2005 dan terus diluluskan tahniah kepada Yang Berhormat Menteri saya mohon agar projek ini tidak sekadar menjadi angka dalam ucapan tetapi benar-benar siap dengan kualiti yang boleh dirasai rakyat begitu juga dengan kolam takungan banjir cuping ini bukan saja projek kejuruteraan semata-mata ini soal maruah dan keselamatan rakyat saya turut ingin bangkitkan berkaitan ekonomi rakyat peluang bukan janji manis Datuk yang dipertua, saya menyambut baik kesemangat Etia eti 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 Madani untuk rakyat misalnya kejayaan di kampung Abi menjana RM15,000 sebulan melalui ekonomi desa. Namun saya mengharapkan giliran kampung lain pula di Padang Besar. InsyaAllah sampai bila kita perlu menunggu giliran yang tak kunyong tiba dari Putrajaya. Anak muda kami berhijrah ke selatan bukan kerana tidak cintakan kampung halaman tetapi kurang peluang yang menunggu di tanah kelahiran sendiri. Maka saya mencadangkan supaya kerajaan menubuhkan Pusat Keusahanan Rentas Sempadan Pada Besar, sebuah hub latihan, pemukusan, pemasaran dan e-dagang bagi produk tempatan yang mana hasil tani, makanan sejuk beku hingga ke kraft tangan. Dengan peruntukan RM50 bilion, jaminan pinjaman PMKS dan RM2.5 bilion di bawah tekun dan BSN, saya rayu ayah Kuskop memperuntukkan sebahagian dana ini khusus kepada border perunia iaitu usahawan kecil sepadan. Mereka tidak perlu sepati, hanya akses dan peluang yang adil. Sebab itu saya mencadangkan dasar ekonomi sepadan nasional melalui penulisan di akhbar, forum dan dialog sepadan, evokasi di media selain pertanyaan di parlimen, secara tidak langsung mengurangkan kes penyerupan jika dibuat secara legal. Di kawasan saya juga, perlu diambil perhatian berkaitan dengan ekonomi sepadan. Jangan jaga pagar sahaja tapi lupakan rakyat di sekitarnya. Kawasan sepadan bukan hanya pagar sematan tapi nadi ekonomi rakyat. Tahniah atas pengumuman pembangunan Bukit Kayu Hitam dengan pelaburan 2.7 bilion tetapi padang besar bagaimana? Tidakkah wajar diwujudkan dasar ekonomi sepadan nasional supaya negeri negeri sepadan seperti padang besar ini terus menjadi penonton pembangunan. Begitu juga yang dibangkitkan oleh YB Tumpat sebentar tadi. Pelan ini perlu menumpukan kepada sistem percukaian khas iaitu kerana kita mengenal pasti isu utama penyedudupan adalah kerana tidak mahu membayar cukai. Lesen perniagaan fleksibel atau permit niaga sepadan yang mesra rakyat pelibatan koperasi tempatan dalam aktiviti rentas padan insentif khas untuk usahawan sepadan jangan biarkan rakyat di sepadan hanya hidup antara pagar dan pos kawalan biar mereka menjadi pemain ekonomi juga bukan sekadar penjaga garis padan rakyat padan besar juga turut minta saya bangkitkan mengenai perumahan rakyat dari impian ke kenyataan datuk yang dipetua antara rungutan utama rakyat B40 dan M40 kini ialah perumahan harga rumah terus naik manakala kala kadar pinjaman bank membebankan maka saya mencadangkan agar kerajaan menggalakkan skim sewa beli di bawah perima SPMB dan koperasi bukan hanya melalui institusi konvensional yang mengenakan kadar faedah yang tinggi model seperti Ansar Housing Corporation yang boleh dijadikan contoh melalui skim ini rumah dimiliki melalui sewa beli tanpa faedah kerana pembiayaan ditanggung koperasi atau agensi kerajaan bukan bank dengan ini bayaran bulanan lebih rendah, tempoh pelunasan lebih cepat dan risiko beban, beban hutang dapat dikurangkan. Selain itu, saya mohon kerajaan tidak sekadar memberikan potongan cukai khas untuk pengubah rumah tetapi menyalurkan dana langsung kepada agensi seperti Prima dan juga SPMB untuk membeli bangunan komersial terbengkalai di bandar dan menukarkan kepada rumah mampu bilik. Cara ini jauh lebih praktikal dan tidak perlu memburu tanah kosong di tengah-tengah bandar Bangunan sedia ada boleh diubah suai menjadi kediaman moden dan ditawarkan kepada golongan B40 dan M40 yang tinggal di kawasan bandar. Pendekatan ini bukan sahaja mengurangkan kos pembangunan, malah menghidupkan semula bangunan terbiar dan menjana ekonomi tempatan. Perlis bukan sekadar tempat masuk, keluar masuk tetapi gerbang ekonomi utara, Pelabuhan Darat Padamsa, PIP. Datuk yang betul, 400 juta telah dibelanjakan oleh kerajaan dan 500 juta lagi oleh pihak swasta. Namun pelabuhan darat Padang Besar masih belum beroperasi secara penuh. Masalahnya bukan kerana infrastruktur tetapi kekangan politik, kekangan diplomatik dengan pihak Thai Custom. Saya ingin tegaskan apa maknanya bercakap tentang integrasi ASEAN dan Pan Asia Rail jika kereta api Malaysia masih perlu menumpang di pintu penumpang. Saya desak agar rundingan segera di antara Malaysia Thailand disegerakan diadakan bagi mematamatkan peraturan perdagangan rentas padan ini. Jangan biarkan pelaburan rakyat terbiar hanya kerana kelewatan politik. Wira negara juga perlukan keadilan sama rata. Keselamatan dan veteran sepadan, wira tanpa air paip. Datuk yang betul, saya ingin membawa kisah benar hasil lawatan saya bersama dengan beberapa agensi di sepadan. Pos kawalan di sepadan cuping hingga ke wang kelian. Pagar berduri sudah reput. Jalan rondaan berlubang dan lebih memilukan ada pos yang tiada air paip. Bersih. Saya melihat segi mereka mengangkut air untuk dibawa ke pos-pos kawalan. Anggota keselamatan kita berwuduk dengan air hujan, masak dengan air yang berlumpur. Namun mereka lah benteng pertama negara. Saya mohon kerajaan menyerahkan pembinaan tembok konkrit keselamatan baharu di kawasan berisiko tinggi serta menyediakan paip air atau borehole di pos, -pos utama. Boleh secara berpuasa jika kita tiada bajet tapi perlu disegerakan. Tahniah juga saya saya ucapkan kepada kerajaan kerana telah ada usaha memasang solar panel di beberapa pos kawalan tersebut. Apa pun saya ucapkan tahniah juga kepada kerajaan atas tambahan 45 juta kepada AKPS. Saya akui mereka juga menghadapi masalah pegawai dan anggota yang tidak cukup. Saya menyambut baik projek SP Sandbox di Sungai Batu Pahat oleh Unimap Namun biarlah ia tidak dimonopoli, libatkanlah pelajar TIVET, anak muda dan usahawan tempatan supaya teknologi ini benar-benar mengangkat rakyat Perlis. Saya cuba turut mencadangkan agar Perlis dijadikan sandbox sukan nasional dengan kerjasama MOSTi, MSN dan KBS bagi menjadikan negeri kecil ini makmal bakat sukan, teknologi peralatan, pelancongan sukan dan kejohanan dwi sepadan Malaysia-Thailand. Datuk Yang Pertua di hujung utara, di sepadan tanah air, terhampar perlis kecil di peta, tapi besar di hati tak terukir. Di sinilah bendera mula berkibar dan angin bumi siam menyapa sawah yang tidak pernah jemu berakar. Tiap kali berlanjawan di bentang di dewan sana, kami menadah telinga, bukan tangan, mendengar angka berlari ke kota besar. Sedangkan kami di utara ini hanya menunggu sisa yang jatuh dari meja peruntukan negara. Kata mereka, ke, pelih kecil, maka cukuplah sedikit. Seolah saiz menentukan hajat dan perik. Tapi bukankah kami juga penjaga sepadan? Benteng pertama jika negara diuji kekuatan. Bukankah setiap inci tanah kami yang menyimpan darah pejuang dan peluh petani yang memberi makan pada bumi ini tanpa banyak bunyi? Kami tak minta istana emas, cukuplah jalan tak berlubang dan sawah yang tak ditinggalkan kering. Kami tak mahu limpahan me mewah dan megah, cuma hak yang adil bukan ehsan yang dipilih-pilih. Oh belanjawan 2026, engkau mungkin ada di atas kertas, tapi di Sepadan Utara ini kami membaca di atas di antara garis dan siapa yang tertinggal di celah garis. Namun jangan gusar wahai tanah kecilku, kita tetap besar di mata perjuangan kerana kekuatan Perlis bukan pada jumlah peruntukan tetapi semangat negeri kecil di Sepadan yang hatinya sebesar sebuah watan. Belanjawan 2026 membawa harapan tetapi harapan hanya bermakna jika janji ditunaikan. Biarlah Perlis kali ini tidak disebut negeri kecil yang tertinggal tetapi dikenang sebagai gerbang utara Malaysia Madani. Tempat di mana kesepaduan dijaga dan masa depan negara dijunjung. Walaupun kami ahli parlimen Perikatan Nasional hampir 3 tahun masih belum menerima sekupang pun peruntukan sepatutnya daripada pusat. Namun perjuangan untuk negeri kami kawasan parlimen kami tetap kami teruskan tanpa goyah sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh